sedang tular di media sosial berita mengenai perlucutan tahta Tengku Mahkota Kelantan. Namun sehingga kini masih belum dapat dipastikan lagi kesahihan berita tersebut. Dikatakan Sultan Kelantan Al Sultan Muhammad V telah berkenan melantik Yang Teramat Mulia Tengku Muhammad Fakri Petra, ibni almarhum Sultan Ismail Petra, sebagai Tengku Mahkota Kelantan yang baharu bagi menggantikan adinda keduanya iaitu Tengku Muhammad Faiz Petra yang telah dirucutkan kemahkotaannya. Tengku Muhammad Faiz Petra sebelum ini telah dimasyorkan sebagai Tengku Mahkota Kelantan sejak tahun 2010 hingga 4 Januari 2024. Wikipedia juga telah mengubah status Tengku Muhammad Fakri kepada Tengku Mahkota Kelantan. Semoga ada kenyataan rasmi dan fakta yang tepat mengenai isu yang sedang hangat diperkatakan sekarang ini.